Bye. Enam, 6 Disember. Saya tangan adik saya. Kalau 15 memang takkan sempat nak buat. Ha? Jangan nak buat lagi. Okey, okey, okey. Lagi Dasar sejauh meter. Ini bilik kita orang. Ini bilik kita orang tengah-tengah. Best. Ha, nampak, nampak. Zain game gaming. It's YouTube. Dia buffet tak ni? Ni YouTuber Zain Game Game. Apa? Sekejap. Apa fit eh? Zain Game Game ni YouTuber. Okay. Buffy tu ni. Ada tanya dia eh. Tanya Buffy. Zain game ke ni. Pah. Buffy. Cakap lah dengan dia. Cakap lah. Dua. Sejak oh. Popcorn coklat. Popcorn kita buat tu di lalu. Nah. Baik. Ah, boleh lo. Yang ni. Afi, Afi tak boleh lalu. Dia tak boleh lalu. Tengok makanan. Dia makan tumpah. Sedap dah.